Apa? Oh, apa jadi apa? Oh, teleport. Bang. Oh, teleport sini. Kejap eh. Okey. Jom, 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 jom. Okey, ha. Cuba ke buat. Ha. Buatlah. Huyo, macam cerita apa tu? Hai guys, korang ingat tak cerita yang satu yang ada hero baru negro tu yang boleh kontrol masa tu? Bukan kontrol masa, dia macam lebih kurang macam kontrol masa tu. Ha, Luther ke nama dia? Masalah. Abang kenal Mak Din dulu kau. Okey, abang gerak. Okey. Lepas tu okey. Oh, kejap. Kejap. Abah. Okay, boleh kontrol masa. Abah boleh ni. Abah boleh teleport. Kejap. Abah. Cuba. Abah nak tengah faham ni. Okay. Buka. Masa. Kontrolkan masa. Okay, lepas. Abah. Sekejap, Aki duduk sini kau. Aki cuba duduk sini, sekejap eh. Kejap. Tunggu dulu. Okay, abah tak sini. Okay, Aki kontrol masa. Kontrol masa dulu, bagi abah pergi sana dulu. Okay, terlepas. Cuba Aki, okay dah. Cuba Aki duduk kat situ. Eh? Dah. Apa kat sini? Ah, kenapa? Ah, kenapa? Hai Riz, saya Ryuki lah, saya Riz. Bak, aku mulang eh. Haa? Bak, apa kata? Okey. Abang pergi situ. Pergi sana. Pergi sana. Okey, betul. Habis tu. Sekejap. Habis tu, cuba abang pegang yang tu. Ha, habis tu, murti. Wakil kuasa abang. Tak boleh. Sini je lah. Lepas tu? Sekejap. Akik, abang boleh pegang akik ke? Sekejap. Oh, sini je. Sekejap, akik. Biar dulu. Jangan buat akik. Abang try. Tak boleh. You feel like Amy and I... Aiming endah ke? Tanya aku ke Iris? Amy, tak tahulah Amy. Dia dah end belum game. Ya, kenapa? Hah? Aku cuba masuk akal. Ah, okay. Cuba abang naik. Ah, naik. Tu, abang naik. Ah, naik. Pandang ke atas, betul? Habis tu. Tak ada, tak boleh. Sekejap, okay, kontrolkan waktu eh. Haa, kontrol waktu sekejap. Kontrolkan waktu. Okay, buat pelan-pelan. Mana abang malam mati kontrol? Pelan-pelan. Sekejap. Okay. Sekejap, ada masalah tak? Cuba kontrol waktu sekejap. Abang nak cari tu. Dead lagi. Itulah pasal. Terima kita kasih Hila Mzuki for tapping sprint 100 kali. Kita tengah nak cari. Sebenarnya nak cari ni. Kita nak tengah mencari solusi untuk puzzle ni. Sekejap eh. Ya. Terima kasih Adam kejap, X Erika Itsumi for tapping sprint 100 kali. Terima kasih Mujeng for tapping screen 100 kali. Mujeng, Adam, thank you for tapping screen. Terima kasih cuba. Hila, Mzuki for tapping screen 100 cuba. Kali. Tolong kontrol masa. Kontrol time. Okey, kejap. Okey, biar dulu. Tunggu dulu eh. Jangan nanti dulu, tunggu dulu. Okey. Terima kasih lepas, Hila, Mzuki for tapping screen 100 kali.
Kejap eh. Okay, boleh, boleh, boleh. Cuba, cuba. Cuba sekarang. Cubalah. Terima kasih Adam Akhil Akhil lari. Apa tu Akhil buat apa habis? Okey lari. Lari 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 lari. Ah tu boleh pun. Ya Allah. Ni ni sini. Okey tu satu lagi. Terima kasih Mujeng for tapping screen 100 kali. Thank you Mujeng. Thank you Adam for tapping screen. Okey ada satu masalah lagi. Jap. Ada tunggu, masalah. Tunggu. Kejap, kejap, kejap. Kena kontrol buat tutup-tutup. Abang kena kontrol sini. Okey, pegang ni, pegang ni, pegang, pegang. Okey, pegang ni. Sini ni, kat abang, kat abang, kat abang. Buat dulu. Ya, abang yang kisah. Okey, okey, stay situ. Oh, lama. Sekejap eh. Sekejap eh. Okey, abang lepas. Okey, dah. Okey, jom. Wah. Okey, sekarang puzzle apa pula? Kita cuba selesaikan. Janganlah asyik nak terjun je. Tak boleh. Sebab pintu sana tak buka lagi. Moga guna auto click untuk light mudahkan kerja. Iya betul. Aku guna ni just sekadar untuk dapatkan yang penting ya, dapatkan 1000 light pertama tu yang biasa kalau masa aku buat opening. So nak minta korang tap-tap sikit cukupkan 1000 light. Aku gunakan inilah untuk cepat sikit dapatkan 1000 light. Mungkin selepas ini aku upkan lagi kepada 2000 light. Tengok macam mana semasa opening nanti. Terima kasih Mujeng for tapping screen 100 kali. Kejap. Okay kita kena... Tengok ni eh. Apa-apa. Yang tu kena tunggu. Itu kena tunggu abah datang. Sekejap eh. Abah tunggu abah datang. Gantung, gantung. Gantung. Belum. Gantung belum. Abah tak sampai atas lagi. Nampak tak abah kat mana? Terima kasih Adam X Erika Itsumi for tapping screen 100 kali. Yang yang akhir gitu kejung kenapa? Dah. Gantung-gantung meh. Abah nak gantung ni. Kontrol masa. Pak tu masa. Ya. Dash dash dash. Animasi sang jadi assassin tadi. Oh ya ke? Ni, benda ni benda apa panggil? Leech apa tu? Leech of Past apa dah? Tanya terjun daripada jahat tu dulu. Okey. Okey. Ya. Terima kasih ya, Mujeng for tapping screen 100 kali. Sorry sorry, abah lupa button. Terima kasih Adam X Erika okay. Itsumi for tapping screen 100 kali. Apa tu? Sekejap, nanti dulu. Akhir buat apa tu? Sabarlah. Apa tengah... Shortcut! Sekejap eh. Kau shortcut. Abang tekan ni tak ada apa ni. Terima kasih Adam X Erika Itsumi for tapping screen 100 kali. Mana Akhir? Akhir lah duduk bawah lagi. Okay, naik, terima naik kasih abang. Mujeng for tapping screen 100 kali. Thank you korang yang tap-tapping screen. Tu naik yang kat situ dulu. Ha. Sabar-sabar sikit jalan. Jangan laju sangat. Pelan-pelan buat kerja tu sabar sikit. Okey cuba ni. Bukan. Tu dulu. Gantung kat situ tak boleh. Okey kontrol masa bagi abang gantung dulu. Ketua masa bagi abang gantung dulu. Akhir kena naik balik ke atas. Kat dekat abah ni. Dia ada je dia nak buat skill dia tu. Tak payah nak buat skill sangat lah. Kata nak cepat. Okay, kontrol masa. Abang nak pergi gantung ni. Kontrol masa. Okay, bagi abang gantung dulu. Okay, cuba akhir gantung pula. Akhir lepas, lepas. Alah. Oh tak boleh. Abang jadi ke bawah eh. Kontrol masa. Kontrol masa lagi. Kontrol masa. Macam clockman lagi. Macam clockman lagi. Ya. Yeah, macam clock. Macam clockman. Oh. Ya Allah macam tu. Ya Allah. Hai. Kenapa lah aku tak terfikir tadi. Abang bodoh lah. Oh lah jatuh pula tu. Boleh tak?
Oh, tak abah Akhir kena ni. Akhir kena kontrol masa. Apa yang kena pergi? Ya abah, kenapa lepaskan kenapa lepaskan masa? Akhir jangan prank, jangan selalu prank orang sangat, tak baik tau. Lepas tu oh, tinggal keluar ke sini. Okey. Lepas tu, sekejap eh. Macam mana? Abah tak faham. Okey, lepas. Tak payah, lepas je. Okey, kejap eh. Ya Allah, apa silap tekan? Apa silap tekan? Tolong kontrol balik masa. Kontrol balik masa. Sorry, okey. Apa salah tekan? Okey. Okey. apa tu? Okey, okey, kontrol masa. Bagi dia ni naik atas. Okey, pandai. Mincap. Gila, mantap collaboration kita kan. Okey. Okey, tu jom. Jom, pintu dah terbuka. Jom. Ui. Mak ai. Nasib baik tak pergi sana. Yang ni. Okey, lepas tu kejap. Tunggu. Abang nak kena buat apa ni? Abang tak tahu nak kena buat apa. Aduh, nasib baik tak kena apa. Please comment times up. Times up. Itulah masa. Oh, times up. Kejap. Bagi soft sikit kawasan ni. Ba. Ya, tu. Ba. Apa kejap. Okey, kontrol waktu. Okey. Okey, kontrol waktu kejap. Okey, cuba mana dekat situ? Kat sini kan? Ha. Okey, waktu. Situ? Nanti dia dekat waktu. Oh, pandai Akhir. Mantap. Okey, kontrol waktu lagi. Tak jadi. Akhir kena duduk kat Abah sikit. Tu. Pandang kat Abah tu. Kontrol waktu. Jangan tu. Janganlah tu, Jung. Pandang kat Abah. Tu. Bukan. Belah sana. Sana. Okay, kontrol waktu. Lagi. Oh, kat sini je. Okay, turun bawah. Okay, kontrol waktu lagi. Kontrol waktu. Okay, mantap. Abah salah. Salah pijak. Mana? Kejarlah. Abah seseram ni. Seorang-seorang kat sini. Oh, ni. Okey dah, jalan. Here we go. Oh, ground floor lagi. Oh, mantap. Akhir tak lepas. Siasah hati kita tak lepas. Akhir kan handal benda ni. ni game puzzle teka-teki. Puzzle ke teka-teki sama je puzzle ni teka-teki tu. Mana lah akan kena ubah ni. Ubah apa? Kejap. Mana? Oh, apa ni? Ada benda kena boleh pijak. Akhir pijak ambil satu-satu ke. Tu satu ke. Ni kat Abah ni. Datang kat Abah. Dia tiga eh. Akhir duduk situ satu. Akhir duduk atas ni. Akhir duduk satu, jap eh. Dia ada berapa? Tiga eh. Okey. Okey, Abah tahu macam mana. Jap eh. Duduk je kat situ, duduk. Okey, mantap. Ni.
Okey, abang duduk. Okey, jap, jap, jap. Duduk, duduk, duduk. Duduk, okey. Dua, dua, tiga. Okey, sampai. Memang cerdas lah, memang Aki. Cerdas, Aki. Memang Aki memang pandai. Sebab itulah Cikgu Yati suka Aki. Abang ni digabung. Minta otak. Oh, God. Double trouble. Oh, yo. Game ni kena pakai otak untuk main game betul. Betul, suka lah. Aku suka ajak anak aku main ni sekali. Ba, dia macam bina IQ lah. Lepas tu. Bila dia boleh IQ budak-budak. Ba. Ya, ya apa? Bukankah yang ni minggu lepas tu? Minggu lepas? Mana ada minggu lepas lain. Yang kuat minggu lepas tu. Sekarang dia je malam. Eh, bukanlah. Minggu lepas tu yang yang ada kereta api tu. Yang ni tak ada. Yang ni kira macam kawasan berhantu je ni. Ada istana berhantu. Okay, Umi dah panggil masuk tidur. Bersambung, kita bersambung minggu depan boleh? Harap minggu depan dah tak. Minggu depan dah okey dah. Tak ada, tak ada kata apa? Tak ada masalah teknikal lagi dah. Boleh? Okeylah, okeylah. 15 minit je. 11:30 kita stop boleh? Boleh? Okey. Jangan skip, tak boleh skip. Jangan skip. Nanti ni janganlah boleh, okay. Skip. Memanglah boleh, jangan skip. Yang ni abang nak masukkan dalam, jangan. Abang nak masukkan dalam YouTube nanti. Tengok, kalau skip, abang suruh tutup terus. Ha. Kalau skip kan abang suruh tutup terus. Okay, jom. Kita apalah, kita selesaikan cepat-cepat. Tak ready. Ni, loceng. Oh! Apa? Eh, satu? Satu lagi. Okay, buka. Satu? Tak boleh pun? Tak boleh buka pun? Minggu depan di Bali semua budak sekolah cuti. Itu pasal. Tapi tak apa. Itu hari Senin lah. Senin. Isnin tak ada. Isnin minggu depan kita tak ada live. So, kita ada... Okey, buat apa tu? Sini lah, Pak. Kanan, kanan. Kanan, okey. Pak, sini. Sini. Haa. Apa kata? Haa. Buat apa? Yang ni apa dah tekan? Pak, Pak, Pak. Aki punya ide. Apa kata? Haa? Habis tu? Punya ide. Haa, apa tu? Habis tu? Okey, aku buat macam ni. Tekan. Tekan ni abang punya apa boleh tak? Oh, okey, okey. Faham, faham, faham. Semula, semula, semula. Macam ni. Jangan tutup abah. Janganlah tutup abah. Sabar, sabar, sabar. Lubang tau tu. Ya, tahu. Ah, Aki pandai Aki. Aki bijak dah abah. Kita boleh ni lah. Cepat, kita boleh follow dia. Yang kereta api. Aduh. Lah, tunggu macam ni juga. Tak. Apsa, okay. Telajak tu. Tak, kita kena buka ni dulu. Tolong buka ni. Terima kasih Adam X Erika Isumi. Okay. Okay, okay, dah jauh pergi tu. Jom, selesaikan ni dulu. Mending tak lepas lagi. Oh, okay. Sekejap. Kita nak kena buka kat mana ni? Ya, terima ni... kasih Adam X Erika Itsumi for tapping screen 100 kali. Nak buka lah. Thank you yang tepi-tepi screen. Kat mana guys nak buka ni? Mana? Kena naik atas ke? Lemak. Oh. Ada, ada cuba. Oh, okay, okay, okay. Coming. Mana? Terima kasih Adam X Erika Itsumi for tapping screen 100 kali. Okay. Abang kena ni dulu. Mana? Cerdas. Okay, dah stop. Okay. Stop. Okay, stop. Ayol. Telajak okay. Ke? Oh, okay. Oh, okay, paham. Macam ni pula. Ah.
Betul? Oh, oh betul. Okey, okey, okey. Jom. Pandai lah akhir ni. Abah tak terfikir pun. Oh, lambat jabatan pula. Tekan ni, okey. Akhir belah sana, abah belah sini. Easy. Akhir gimana? Bukan. Bukan dia nak main jam saja. Yang tu ke? Okey. Ni ni kat abah. Di situ. Kenapa? Tak, akhir ni ni. Kunci kat abah ni. Kenapa? Ni. Kenapa aku kat sini pula? Itulah abah. Okey, mai datang kat abah ni. Ah, tak payahlah. Biar abah buat sendirilah. Ah, okey, okey, okey. Okey, okey, tayar. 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 Ah, datang abah. Tu ke sana, pergi sana satu lagi. Bukan, ya Allah. Okey, okey, okey. Dah. Okay. Oh, okey kena kontrol tu ke? Okey, jap, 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 sabarlah. Turun. Mana aku nak kontrol? Hey, tak ada pun. Dah. Okey, akhir gimana? Tak lepas lagi ni. Ya situ ya Allah. Mari sini kat abah jap. Okey, cuba tengok masa akhir buat jadi macam mana. Tak payahlah nak main trailing tu. Duduk-duduk diam, duduk diam. Okey, akhir kontrol masa jap. Sini je, dekat sini tu. Kontrol. Okey, kontrol masa abah nak tengok. Tak tahu macam mana. Kontrol masa. Kenapa aku pergi dekat situ? Terima kasih Adam Erika Itsumi for tapping screen 100 kali. Nak gimana? Duduk-duduk diam. Okey, duduk situ. Okey, duduk diam. Okey. Ha. Nak gimana lagi? Ya Allah. Akhir salah button eh. Akhir salah, akhir salah button eh. Ha, duduk situ. Ha. Terima kasih okay. Adam X okay. Erika Itsumi for tapping screen okay, 100 nanti, kali. Nanti bila Akhir dengar ni, bila jambatan dah turun, Akhir Akhir klik, Akhir klik. Kalau jambatan turun, ah, atau Akhir buat macam tu. Akhir pergi. Bukan pergi, Akhir kontrol masa. Akhir kontrol masa macam ni. Macam tu pegang, dia akan pegang. Okey. Dia akan pegang. Cepat. Sabar, dia akan pegang jambatan tu. Terima kasih Adam X Erika Itsumi for tapping screen 100 kali. Tekan masa. Aduh, hai. Nak kena menjerit juga. Jom. Mana Akhir? Akhir tinggal abah dah. Okey, apa lagi pula masalah sekarang ni? Apa Akhir duduk depan dia? Akhir berlari laju lagi-lagi laju. Okey, ni apa hal pula? Ni apa pula ni? 9K. Oh, terima kasih kepada korang semua. 9K guys. Nak aku tambah 1000K, 1000 lagi ya? 1000 like lagi ke? Sekejap meh. Kita ni dulu. Sabar, sabar. Sekejap, sekejap. Okey, tengok tak dekat menara jam kat situ. Tunjuk jam pukul berapa. Ni abah. Sekejap, abah. Okey, abah kat situ. Okey, buat pukul 11. Pukul 11. Lagi-lagi. Tengoklah jam tu. Lagi-lagi kan? Oh. Okey dah. Ikut suka abang. Ikut suka kan? Dapat kita bantu-bantu. Bantu viewer kat dalam ni. Yang bantu-bantu tepi-tepi skrin. Cody, stop whining. Let's find another way. Terima kasih Adam X Erika Itsumi for tapping screen 100 kali. Terima kasih Fila Mzuki for tapping screen 100 kali. Lari je. Lari dia, lari dia ni. Gila, abang lari macam merangkak. Tangan macam tu sekali. Terima kasih Fila Mzuki for tapping screen 100 kali. Ya Allah, apa pula ni? Oh, berlari. Ya Allah, kaki. Abang pakai kaki, Akhir pakai tangan. Buat no. Tangan terima kasih lawak. Adam X Erika Itsumi for tapping screen 100 kali. Hebat. Kita sebenarnya nak pergi. Ada lagi lah buku ni. Terima kasih Fila Mzuki for tapping screen 100 kali. Why don't you just let us in the tall clock tower straight away? Yeah, we need to get back to our real bodies as soon as possible. Don't stress me.
Sekarang apa tadi tu apa? Paku-paku dengan apa hammer kan? Habis tu Hanin kan mancis 100 kali. Habis tu apa lagi? Apa lagi? Terima kasih Adam X Erika Itsumi for tapping screen 100 kali. Yang tu ha. Ni magnet. Yang power tu yang ni sekarang. Power. Pakai jam. Kenapa pakai jam pula? Lepas ni pak, lepas ni pakai apa pula? Mzuki for tapping screen 100 kali. Ada burung lah. Adakah kita kontrol burung ni? Agak dead lah buku ni. Rasanya betul. Terima kasih Fila. Mzuki for tapping screen 100 kali. Okay, jangan fly. Fly A. Bodoh. Mantap. Oh yo, fly down. Dash. Oh dash, mantap. Terima kasih Fila. Mzuki for tapping screen 100 kali. Aki, Aki jatuh ke? Apa jatuh? Apa? Nak kena naik atas ke? Okey, atas. Apa pergi kat tower tu? Sawa sana Aki pergi kat tower satu lagi. Terima kasih Adam X Itsumi for tapping screen 100 kali. Terima kasih kat sini, Fila. Kat sini, kat sini, Mzuki for tapping screen 100 kali. Tak boleh gila. Ini kat apa? Okey, tekan apa? Tekan kontrol, tekan A. Tekan A. Bukan kat situ. Terima kasih Fila. Bukan kat situ. Mzuki for tapping screen 100 kali. Tengok apa dekat mana. Terima kasih Adam X Erika. Oh, atas tu. Bukan, bukan. Belah kanan, belah kanan. Ha, tu, belah sana. Ha, tu. Sini. Menyampah saya tengok misai dia. Misai apa tu? Misai buku. Jom. Macam mana nak tubuh dia berdua? Terima kasih Fila. Mzuki for tapping screen 100 kali. Macam mana nak tu nak? Oh, okey. Tekan B. Alright, kita dah 10K, 10.8 dah. Terima kasih Adam X Erika Itsumi.